Assalamualaikum, kembali lagi ke YouTube channel Papaca. Okey, hari ni kita nak perkenalkan kita punya ahli baru, Papaca. Ini ada kita yang baru. Syahubat nama dia Syahubat. Syahubat. Sikit. Cakap. Cakap. Gelak. Okey, hari ni kita nak pergi camping di sungai. Okey, kita jumpa di sana. Let's go. Okey, kita dah sampai dekat kawasan hutan. Spot kita untuk camping. Kita menaiki bukit. Kita berada di Kelebang Sayong. Jom cari tapak kita. Let's go. Okey, kita dah sampai nampak sungai. Okey, di tapak kita, kita nak pasang kemah. Okey, jom kita pasang kemah. Saya nak mandi. Tunggu pasang kemah dulu. Okey, jom pasang kemah. Let's go. Okey, kita dah siap set up kita punya kemah. Kita punya table. Kita tak bawa kursi healing je. Budak kecil ahli baru kita tidur. Okey. Ana dengan Rina dah pergi makan. Nanti bawa kita BBQ. Kita masak-masak. Lah. Air cantik jernih. Jomlah kita mandau. Nanti aku berenang sampai situ kan kita tak. Jangan.
Okey, kita buat aktiviti bakar-bakar hari ni. Kita bakar-bakar di tepi sungai. Kita dah terjun. Oh. Panas. Dalam tu. Okey. Dah dia bagi tahu. Alright, masih. Kat sini ranger jaga. Dia tak boleh buat unggun api dekat atas tanah. Mesti pakai tempat bakar. Orang. Oh. Kita punya perapan ni disponsor sana sebab tu kita tengah buat video untuk TikTok. Kerah lagi. Tak, dia punya ayam kerah lagi. Nak sikit lah. Boleh kakak sikit. Cakap apa? Tidak bau dia. Ada yang cakap. Nom. Anak tengah makan kopok. Sedap makan kopok ni lah. Kita punya perapan disponsor oleh siapa? TikTok shop. Apa nama? Tak ingat. Tak ingat perapan ni. Okay, kita nakkan suasana. Bakar-bakar, pasang kemah. Kita pun dah lama dah tak buat video YouTube kan. Kita pun dah lama tak buat video YouTube. Jadi kita buat video atas santai. Santai di sungai. Nanti kita nak buat video pergi Cameron pula. Kan? Kita disponsor oleh Shirley. Bukan nama dia. Punya rangut-rangut makan pedas. Jom kita tengok view. Dia punya view. Wow. Ini kita punya kemah. Meja kita, nanti kita buat kopi. Okay. Kita bagi ayam untuk di depan. Kita buat seekor ayam je ni. Kita santai je. Ini tenang, air jernih. Kita tunggulah ayam kita dah siap bakar, kita sambung balik. Tu kita terjun balik sungai. Kita punya ayam dah hampir siap. Yang baru letak.
Ada dalam tu sos cili dengan sos cheese. Wow. Kita dah selesai makan-makan. Sekarang kita santai. Sungai kat Salahan ni. Kita kat santai dulu. Orang tengah ramai. Okay. Kita rehat. Kejap lagi kita tengok. Kita mandi lagi. Itu je lah kerjanya yang boleh mandi, makan. Mandi, makan, rehat. Okay, kita jumpa sekejap lagi. Santai lah. Tak ada nyanyi. Copyright. Okay, mak kat sana. Ana dengan Rina mandi kat bawah sana. Orang tak nak naik. Kita je lepak je kat sini. Sekejap lagi kita buat kopi pula. Jom kita buat susu dia. Dia punya susu. Bismillah. Tutup api dia. Tutup api dia. Cukup pusing dah habis lah. Kacang. Lepas tu ni. Tarik kuih dia ke atas. Kuih dia. Ini tadi cappuccino. Rampok. Lepas je. Lepas je berdiri. Senang tak? Betul. Tuah. Labur sikit. Okay, kita bersama ahli baru kita. Nama dia Muhammad Syahubar. Kan? Apa pendapat anda ahli baru kita? Berikan sedikit pendapat. Sepatah dua kata.
Itu dia ahli baru kita. Ahli baru kita nama dia Muhammad Syahubai. Budak Hashim. Dia Hashim. Hashim tak saya. Hashim tak saya. Ding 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 ding. Ha. Ho. Ho ho ho. Tersantai-santai dengan budak Hubai. La ilaha illallah. Okey. Kita nak buat kopi nak. Ada nak kopi? Jom kita buat kopi. Let's go. Hours later. Okey, kita dah habis dah mandi Sungai. Jadi kita tak record apa masa kita masa kita tutup kemah apa semua, kelar kabut. Budak ni punya puja. Jadi kita tak sempat record. Jadi sampai di sini saja video kita pada kali ini. Ada budak Sebelum tu jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Okey, sebelum tu kita nak ucapkan selamat berpuasa, selamat menyambut bulan Ramadan. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum. Bye bye.